I'm very satisfied. Service and everything is good. Excellent. Okay, boss. Selamat datang ke Fang Cheng 4x4 Accessories. Selamat datang. Sebelum pada tu, boleh bos memperkenalkan diri sendiri. Bos nama apa? Saya Azrul Azwan bin Abdul Malik. Panggil saya Mr. Wan. Dari mana? Kuala Lumpur. Kuala Lumpur? Macam mana tahu kedai ni? Actually, my first time I beli kereta ni. Okay. My wife also Google. They're the best. 4x4 shop. 4x4 shop. Because not all accessory car shop ada. Ya, yeah, specialist lah. Today, I datang. Terus buat. Okay. Jom kita review satu persatu. So hari ni bos upgrade sebanyak 13 item. Jom kita tengok bahagian depan dulu. Okay, bahagian depan kita upgrade ni. Yes. Rhino bonus scope. Rhino. Ini nampak kereta nampak lebih sekarang. Besar. Tak nampak kosong lah. Yes. Lepas tu yang ni. Lampu. Yeah. Yang ni front grey LED. Okay. Sekali dengar apa tau? Pia auto stay on. Mai dengar sikit. Ini paling best ni, barang baik ni. Ini kita upgrade 18 inci sport rim. Sekali tayar saiz 285 60 18 inci . So yang ni saiz tayar memang macam ni. Baik. Nanti . Okey, bahagian tepi ni kami pasang yang ni lah, door panel cover. Sebab dia nampak macam bersambungan lah. Yang ni ada, ini nampak kosong kan. Kita pun tambah yang ni. Sekali dengan door panel cover lah yang ni. Okey, untuk dalaman kita tengok sikit. Dalaman untuk 4x4, barang kewajipan untuk sekarang ni lah. Yang ni Android player sekali dengan 360 camera. Yang ni. Lepas ni parking tak payah risau lah. Dia ada 4 sudut kamera, depan, kiri, kanan dengan belakang. Yang ni dia. Sekali Android system lah, ada YouTube, Google Map, West. Okay, yang ni barang baik paling penting. Yang ni dapat bantu banyak pengguna D-Max ataupun pengguna 4x4 lah. Yang ni nanti kita terus tengok. Dia bantu pick up, tukar gear lebih lancar, pemanduan lebih sedap lah orang kata. Barang baru lah ni? Barang baru, ya. Oh, penting. Yang penting plug and play. Nanti kita try tengok. Oh, yang ni memang cun. Okay, jom kita tengok bahagian belakang. Okay, bahagian belakang yang ni sikit-sikit lah. Yang ni apa tu? Rubber mat. Ini rubber mat untuk kalau kita letak barang dia tak lari. Center lock belakang. Bermakna kita ini tutup, ini masih boleh buka macam biasa. So kalau nak kunci, kita kena kita kunci pakai remote kereta. Ini kunci sekali. Ini untuk apa tu, kemudahan lah. Dengan yang ni. LED tail lamp. Ini tu garang. Ini garang . Ini main sikit. Yang ni brake. Okay. Ini reverse dengan signal. Dengan last item paling rancaknya. Mai tengok sini. Barang baik ini. HKS exhaust yang ni original. Mai dengar. Start pun bunyi padu lah. Okay, ini plan player jangan risau . Lepas tu dia main piping sensitive . Okay, akhir sekali. Boleh ceritakan sikit hasil kerja, kualiti barang dengan keseruhan. Pembikinan kereta saya ni, I stay here from afternoon till now. Ya. I tengok the staff very good, very dedicated lah buat my car. Thank you for support. So I'm very satisfied lah. Satisfied . Satisfied. So tak sampai satu hari boleh siap semua. Yes. So lepas ni nak upgrade apa lagi? Itu. Itu coming soon. Coming soon . Kita punya suspension lah. Bagi pemanduan sedan. Very sedap. Alright, itu saja daripada kami. Jumpa lagi. Terima kasih, bos. Thank you. Jumpa lagi.